Aduh. Lah. DFM boleh lah. Boleh lah. Bodoh aku, bodoh aku, bodoh aku. Belakang kanan, kanan, kanan. Tok kanan, tok kanan, tok kanan. Tok kanan ada lagi eh. Pocket, pocket kanan, pocket kanan. Pocket kanan. Satu lagi kanan. Area, area kanan. Tak ada apa-apa. Mate, mate, depan ke bawah, bawah. Mati. Mati, aku yang mati. Tengah. Tengah dia. Minit, minit. Minit. Alah, dua kiri, dua kiri, dua kiri. Daging eh, daging. Pusing bodoh aku, satu pusing bodoh aku, daging, daging. Okay. Eh, kiri, kiri, kiri dapat, kiri dapat. Mana ni kill aku ni, babi? Aku cukup lemah main map ni lah. Sama lah. Seriously, aku nyampah gila main map ni. Resident tak ada. Kembali. Mari. Mari. Kanan, bodoh. Depan. Satu kat poket, satu kat poket. Satu poket, poket, poket datang, poket datang. Bodoh aku, bodoh aku, dia pusing, dia pusing. Hari ni tu. Defense. Hei, bodi aku. Top kiri. Satu lagi, satu lagi. Kau kan. Mana? Ilah, Allah. Dia pergi turun bawah, dia pergi mid, dia pergi mid, dia pergi mid, dia pergi mid. Bawah ni. Left. Left long. Double kill. Eh, belakang apa? Besek lah. Haa, besek. Pocket kita. Dah, dah, dah. Oh, ilan Allah. Pocket kiri, pocket kiri. Kiri. Okay, backup dia, backup dia, Mah. Jaga mid, jaga mid eh. Aku, aku kiri, aku tak kiri. Dah, dah, dah. Cair babi dia tembak. Kiri. Kiri dulu. Kiri turun. Dia turun. Hati-hati. Babi ni nak tengok apa bodoh. Depan tu. Hati. Tali. Jangan tamak sangat, jangan tamak sangat. Tok kanan. Allah. Tengah. Tengah. Tok. Body aku kanan. Body. Area kanan ni. Flat tang. Flat. Flat dari kanan. Eh, belakang. Flat, flat, flat. Alah, ada lagi, ada lagi, Mah. Belakang ni, yo. Pocket pun ada, pocket pun ada, pocket, pocket, oh, pocket, ada, pocket ada, pocket ada, pocket ada. Aku dah tak tahu, Mah, satu, Mah. Kali buka lah, GM ni. Pantai tu lah. Okay, okay, okay. Flat, balik aku. Flat, tak, tak, tak. Kiri. Atas, atas, atas pala, atas pala kau, atas pala kau, Ray. Okay, shot kiri, shot kiri. Top, shotgun. Keluar kanan, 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 kanan. Jadi dia keluar, Mah. Nampak, nampak, dia flag. Tak ada. Eh, mana dia tengah? Dia belah kanan, kanan pusing, kanan pusing. Dia pergi belah kanan. Udah tu pergi belah kanan tadi.
Tu jauhnya shotgun dia. Kiri. Duk bokeh aku. Flat. Dah, dulu. Flat. Satu middle top. Dulu. Middle top dulu. Area middle. Mati. Top mati. Middle top mati. Kau kanan satu lagi. Depan kau. Pocket. Jom kanan. Pocket kanan. Alah, dah tak pula. Middle. Ah, middle. Middle dengan kanan. Middle dengan kiri. Middle dengan kiri. Left pocket satu. Dia flat. Dia flat. Flat coming. Belah kanan tu. Flag. Kanan kan siap. Dia terus. Top depan. Dah. Hey. Left or right pocket? Right pocket aku? Oh, aku left pocket, sorry. Mati. Mid. Mid coming kan, depan flat 2, depan flat 3. Ada satu. Abi.